Daripada hanya rakan dalam talian, 300 rakan Facebook Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak hari ini menjadi tetamu khas beliau di Seri Perdana Putrajaya. Minum teh bersama Perdana Menteri yang julung kali diadakan sememangnya santai dan membawa makna besar kepada yang bergelar rakan Facebook. Peminat dan rakan Facebook Datuk Seri Najib ketika ini lebih 120,000 orang. Daripada angka itu, 300 rakan bertuah terpilih menyertai jamuan teh ini di kediaman rasmi Perdana Menteri. Pemilihan mereka adalah secara rawak daripada pelbagai lapisan kaum dan umur dari seluruh negara. Majlis berlangsung dalam suasana santai dan meriah. Perdana Menteri turut disertai isteri Datin Seri Rosmah Mansur dan keluarga. Tetamu tidak melepaskan peluang sesi bergambar spontan bersama Perdana Menteri. Turut menarik perhatian anak Perdana Menteri Nur Rashman yang turut menunjukkan bakat beliau dan menghiburkan tetamu. Dalam ucapannya, Perdana Menteri menjanjikan komunikasi dua hala kerajaan bersama rakyat akan terus menjadi amalan dalam sebarang pelaksanaan dasarnya. Menerusinya, kerajaan mampu mendengar dan terus responsif terhadap kehendak dan suara hati rakyat. But this is one of the ways in which the government can actually communicate with the rakyat, with the people. And I want all you to feel that you have a government that is very responsive to the needs and to the aspirations of the Malaysian people. And we will use the latest technology to get connected, to communicate with the rakyat of Malaysia. Perdana Menteri merujuk kepada pengalaman beliau menggunakan laman web dan jaringan sosial di internet termasuk Facebook dan Twitter bagi mendengar pelbagai pendapat, cadangan dan keluhan rakyat. Langkah itu dilaksanakan beliau termasuk pada pembentangan bajet 2010 yang lalu. Hubungan dua hala seumpama itu katanya berkesan termasuk menerusi Facebook yang kini diakses lebih 5 juta rakyat Malaysia.